Assalamualaikum dan selamat datang ke SRTV ah, So video hari ini adalah mengenai pengganti Benjamin Mora Seperti yang kamu nampak di gambar tu So baru saja aku buat satu video yang Membincangkan mengenai siapa yang bakal mengisi kekosongan tersebut Dan tak lama lepas tu JDT mengeluarkan statement untuk Yang mereka sudah menjumpai ah, Dan confirm Untuk mengisi kekosongan Benjamin Mora Cepat lah, JDT buat kerja Boleh tahan betul dia orang ni So ini adalah individu tu lah Hector Bitolio Uih, susah, pula sebutan dia Hector Bit Oglio ah. Dan uh, dia Dia juga menjawab uh, Persoalan Ataupun spekulasi daripada peminat-peminat pasukan -peminat Bola sepak tempatan uh, Yang mengatakan pengganti itu adalah uh, Berasal daripada Argentina So betul lah memang beliau ini adalah uh, Satu individu yang berasal daripada Argentina So jom kita tengok sedikit lah uh, Latar belakang mengenai beliau ni Dan ada sedikit confusing sikit lah Pasal kalau kita tengok nanti biodata dia jadi berasal Argentina. Tapi kenapa dia beraksi untuk international team Venezuela? Ah, itulah antaranya juga. So, ini adalah um, yang aku dapat daripada Wikipedia. Itu dia bernama Hector Pablo Bitoglio. Ah, berasal daripada Rosario, Argentina. Berumur 54 tahun dan beraksi uh, posisi beliau sewaktu bermain bola adalah di midfield. Itulah dia. So, kalau kita tengok national team dia dia beraksi untuk Venezuela. Kenapa Venezuela? Kenapa bukan Argentina? So ini kebanyakannya berlaku di bahagian-bahagian of course Europe uh, Latin sana lah. Um, sekiranya satu individu itu bermain bola dan mempunyai dua keluarga negaraan, okay? So dia boleh uh, memilih satu tim sahaja di mana dia apabila dia sudah membuat keputusan dan beraksi untuk international team tersebut. So itu sajalah tim dia yang dia boleh. Continue play lah. So aku rasa uh, Denis telah memilih untuk beraksi dengan Venezuela instead of Argentina. Mungkin juga kerana um, of course lah Argentina kita tahu ramai pemain-pemain yang hebat. So chances dia untuk berada di kesebelasan utama ataupun at least di dalam tim Argentina tu memang slim lah. So that's why kenapa dia memilih Venezuela. Dan satu keputusan yang tepat lah. So di mana dia telah beraksi untuk 23 game bersama Venezuela. Uh, memberikan dia lagi pengalaman untuk beraksi di level international untuk pasukan dari pasukan Venezuela lah So berarti memang dia punya pengalaman dia cukup bagus lah Di mana kalau kita tahu Venezuela ni pun antara salah satu uh, Boleh dikatakan tim yang besar jugalah sebenarnya Dan untuk pengalaman-pengalaman um, beliau Career Lepas uh, mula memulakan career sebagai mani manager So dia pernah um, menjadi asisten di New World All Boys Staff di Colon Lepas tu youth coordinator di New World All Boys dan seterusnya selepas tu daripada tahun 2018 hingga ke 2022 telah um, beraksi sebagai manager aku rasa memang full time lah tu di tiga kelab yang berlainan dan akhirnya pada tahun 2022 dipilih untuk menggantikan kekosongan yang di tinggalkan oleh Benjamin Moraso so untuk dia ni untuk si uh, Hector ni Uh, ada beberapa benda yang menarik juga lah di mana dia telah menuntut ilmu di tempat-tempat yang salah satu klub yang memang kita familiar juga iaitu klub-klub uh, yang beraksi di liga di Eropah itu Real Madrid, Barcelona, Sevilla, Real Betis dan ada satu nama juga lah so aku ada petik nama ni juga yang aku cakap kemungkinan besar menjadi pilihan JDT iaitu Marcelo Bielsa di mana dikatakan itu dia telah berguru dengan pengurus terus itu masih Marcelo Biesla Ketika bersama pasukan Kebangsaan Chile Pada tahun 2009 nah, So Kira uh, Basically Dia tidak memenangi Apa-apa piala lah Tapi kalau kita tengok Latar belakang dia Cukup convincing Cukup kuat juga sebenarnya um, Pernah beraksi Untuk pasukan Kebangsaan Venezuela um, Pernah juga uh, Menuntut ilmu Di beberapa klub Yang aku mention tadi Dan pernah juga sama-sama. Uh, Maksudnya menuntut ilmu jugalah dengan Marcelo Bielsa. So dia punya bilang orang uh, resume dia memang cukup bagus, memang cukup convincing so aku tidak heranlah kenapa uh, JDT memilih uh, Hector ni untuk mengganti kekosongan yang ditinggalkan oleh uh, Benjamin Mora dan um, formation yang aku dapat tengok formation kegemaran dia adalah 433. So, which is bagi aku suitable juga untuk JDT kerana JDT pernah beraksi dengan uh, formation 4-3-3 di beberapa pelawanan. Kalau kamu uh, imbau balik beberapa pelawanan yang telah JDT lalui pada di sepanjang so JDT telah melalui semayak 12 uh, pelawanan di Liga Super setakat video ini dirakamkan. So, JDT adalah antara tim yang berubah-ubah formation dah. So itu di bawah kelolaan Benjamin Moralam. So, uh, di antara banyaklah banyak formation yang telah mereka lakukan tapi di antara formation tersebut yang paling banyak diulangnya adalah 4-3-3 so sekiranya Hector ya, ingin mengulangi atau ingin meneruskan uh, formation yang dia familiar itu 4-3-3 baik itu tiada masalah untuk JDT lah seperti mana kita tahu juga uh, JDT pun telah beraksi sebanyak 2 match tanpa Benjamin Mora dengan cemerlang dengan eh bukan dengan cemerlang lah dengan belum mencatatkan sebarang kekalahan jugalah Ah begitu itu yang boleh aku cakap. So bagi aku JDT ni satu dia ni aku rasa lah letaklah mana-mana coach kali pun aku rasa JDT tetap, akan menjadi JDT tetap mampu untuk membawa pulang tiga mata untuk mana-mana perlawanan sekalipun pasal tim ni DNA tim JDT ni sudah lama diterapkan di dalam pemain-pemain uh, uh, mereka. So bagi aku Hector ni cuma perlu datang dan Uh, menge mengekalkan atau meneruskan sejak apa apa apalah projek yang telah jadi dilakukan. So kerja senang untuk dia lah. Satu kerja yang senang untuk dia. So ya yeah, itulah dia guys Kongsian aku sedikit saja ya uh, informasi yang boleh aku cari untuk um, latar belakang Hector ni. Uh, tidak agen tidak ada banyak yang dapat aku cungkil lah. Okay. Tapi walaupun cuman uh, pun daripada apa yang aku baca nampak convincing nampak meyakinkan dia ni. So hopefully um, Again, dia boleh meneruskan perjuangan JDT untuk Liga Super dan of course AFC sendiri kalau boleh aku mau tengok JDT marah lagi ke round yang seterusnya untuk uh, AFC dan seterusnya uh, mengekalkan uh, kehebatan JDT di Liga Super supaya bila orang tim-tim yang lain termasuk Sabah FC masih bernafsu untuk memperbaiki tim dia dan cuba uh, merampas uh, um, apa ni monopoli JDT di Liga Super ni. So okay guys, itu saja dan kita berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.